masalah ini semakin selesai dalam risikan yang kita lakukan dan juga beberapa kaji selidik dan tijar yang kita lakukan dulu ke tahap lebih daripada 60% daripada 222 kawasan parlimen di Malaysia ini menghadapi masalah keramaian. Tetapi apabila Perdana Menteri turun ke bawah dan melontarkan agar masalah dalaman diselesaikan, diikuti oleh Timbalan Presiden sendiri turun dan juga pengurusi-pengurusi parti komponen turun ke bawah sama-sama dengan tiga anak Presiden yang diberikan tanggungjawab, jadi perkara ini tinggal kurang daripada 10% yang masih mengalami masalah dalaman. Walau bagaimanapun, apabila calon diumumkan, kita harap ianya tidak dijadikan masalah dalaman baru. Tetapi mana-mana calon yang dipilih, yang ditentukan oleh Perdana Menteri selaku Presiden UMNO dan pengurusi BN, hendaklah dipatuhi dan jangan ada sabotaj daripada dalam. Jangan menyemarakkan semula masalah dalaman yang ada di bahagian-bahagian UMNO atau di kawasan parlimen atau DUN atau hatta di peringkat pusat daerah mengundi atau PDR. Yang ke-12, kekalahan di Perak disumbang oleh masalah dalaman. Dan ada 7 kawasan Dewan Undangan Negeri yang di mana jumlah undi yang diperolehi kurang daripada jumlah keahlian UMNO di situ dan kurang daripada ahli-ahli dalam Parti Komponen Barisan Nasional. 7 kawasan hingga kita kehilangan negeri. Saya yakin apa yang berlaku di Kedah, di Pulau Pinang dan juga di Selangor adalah kerana masalah itu. Dan kita harap kita belajarlah daripada pengalaman pilihan raya umum yang ke-12 dan dalam tahun 2008 kerana kita tidak sensitif terhadap pentingnya perpaduan, dalaman, kekuatan jentera parti kerana ketentuan untuk mendapat lebih 2/3 majoriti dan mengambil semula kursi-kursi yang kita kecundang dalam pilihan raya umum yang lalu adalah kerana masalah dalam selesai, jentera parti yang kuat dan keikhlasan kita bekerja. Kita tidak menjangkakan, kementerian tidak menjangkakan sebarang kenaikan dalam bajet yang akan datang kerana kita merasakan bahawa keutamaan harus diberikan dalam aspek-aspek sosioekonomi. Kerana Kementerian Pertahanan adalah merupakan cost center, iaitu tidak dapat memperolehi pendapatan untuk memperkasakan ekonomi negara, kita berpuas hati dengan aset dan juga kesiapsiagaan yang kita ada. Ini menjadi satu trend di seluruh angkatan tentera di dunia ini bahawa belanja pertahanan dikurangkan. Dan jika ada aset-aset baru yang mahu diperolehi, itu akan diperolehi bagi tempoh jangka yang panjang. Artinya kita akan memperpanjangkan kaedah pembayaran. Dulunya bullet payment, artinya sekali pembayaran, dan ini akan berhijaskan current account pada bajet pada tahun berkenaan dan akan mewujudkan defisit yang lebih besar jurangnya. Dan ini kita cuba kurangkan jurang defisit ini bagi menambahkan rating untuk ekonomi negara kita. Yeah.